Seluruh warga kerja projek laluan rel pantai timur ECRL sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19. Langkah itu bagi memastikan kerja-kerja pembinaan berjalan lancar mengikut jadual yang dijangka siap sepenuhnya pada 2026. China Communication Construction ECRL Sdn Bhd memaklumkan syarikat mensasarkan semua pekerja akan menerima vaksinasi lengkap menjelang hujung bulan ini. Inisiatif ini bagi memastikan projek mega negara itu dapat terus dijalankan di semua 164 lokasi utama termasuk kerja-kerja penggalian 10 terowong. Dan ia juga penting untuk mengelak berlakunya kelewatan perkembangan projek disebabkan prosedur operasi standard SOP ketat, pengurangan kakitangan dan waktu kerja yang dipendekkan. Sementara itu, proses vaksinasi kakitangan ECRL di sekitar Lembah Kelang telah dijalankan lebih awal pada Julai dan Ogos lalu di bawah program vaksinasi industri pembinaan CVAC. Projek ECRL adalah projek utama di bawah inisiatif jalur dan laluan BRI antara China dan Malaysia yang dijangka siap hujung 2026. Sejak